Jadi sini ni kita buat bawah puh sebab dia sini lah jarak 50 kaki kita kata lebih kurang daripada Tahkin Haji. Lain tak ada dah sini. Lepas tu bawah puh semi pulak memes kaki. Cuma boleh air mata tepi ya. Ada juga air mata tepi. Pak. Gambar tak, tak video eh. Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Majid. Okay, hari ni aku tunjuk sehari laga. Hut laga 22 karat. Aku dengan Cik B ni Abdi Gali 22 karat. Tadi kita akan berkata 2 karat lagi siap. Jadi kita nak tengok apa ni lagu ke dalam lagu ni 22 karat. Oh Abdi naik tu. Apa ni tanya Abdi lebih detail pada sal lagu ni ha. Abdi naik tu. Jadi kita tengok apa ni dalam lagu ni ha. Tak nampak ni seru lagi, tak nampak lagi 22 karat. Jadi tak nampak lagi. Nanti kita tengok dengan action cam ni. Sekarang ni lagu ni ada berapa karat habis island ni? Island ni dekat luar lah ni. Haa, dekat ni 2 karat lah ni. Dia tengah naik. Dia tengah naik? Tadi sekarang ni kita nak suruh habis terai pasal mula-mula dari lagu ni ha. Sama mula-mula katok gun ini, katok semi ini. Lepas tu yang pertengah jumpa gapo, payatlah kali jumpa gapo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lepas tu nak ayak ni, sini dia tu dia nak kali lagu tapi tak ada kawasan. Jadi terpaksalah kita kena pilih jarak daripada Tahkin Haji 50 kaki. Jadi kita kena cari. Jadi sini ni kita buat bawah puh sebab dia sinilah jarak 50 kaki kita kata lebih kurang daripada Tahkin Haji. Lain tak ada dah sini. Lepas tu bawah puh semi pulak memes kaki kita kata. Oh kita kata ni tidak kata guna guna JM ada kita guna cok betul. Ha kata. Lepas kata lebih kurang sejam barulah boleh kita jumpa tanah. Kita pun korek lah. Sekarang ni lagu ni lebih kurang 22 karat. Ha tu ke dalam media. Tapi air mata bawah tak ada. Cuma boleh air mata tepi ya. Ada juga air mata tepi. Pasir tepi dia. Jadi lah ni guna air mata tepi. Air mata bawah tak ada. Dan kita gali selepas ha, pada kerik tu pula. Lebih kurang sekerik pula. Kita nak cari air mata. Tapi tak ada yogurt bawah. Ada hot tengah. Ha, tapi alhamdulillah lah tubik yogurt tu. Hot tengah pun tak apa. Dia lambat sikit lah. Ha, daripada hot kalau bombing fasa. Jadi tu nak kat tu kita nak sampai 30. Tu land ada yang nak 22. Kat tu lah kita nak oral eh. Okay. Jadi sebelum ni karat yang ke 14. Ke 14 ke 13 air gelegok. Air gelegok. Nanti dia tutup gambar tak tutup video eh. Jadi itulah sedikit sebab sedikit habis tadi pasal lagu ni. Jadi tengoklah video ni deh. Kita lah ni masuk 2 karat pabere. Okay.